Assalamualaikum. Selamat datang kembali ke Pokmak Exploration Channel. Hari ini kita akan unboxing bukan satu tapi dua jenis mikrofon eksternal daripada jenama Boya. Yang pertama ialah Boya BY-M1 dan juga Boya BY-MM1. Mari kita lihat apakah perbezaan di antara kedua-dua mikrofon ini. Di mana Boya BY-M1 ialah lavalier mic yang boleh diklip pada baju, manakala Boya BY-MM1 adalah satu external microphone yang boleh diletak di handphone ataupun DSLR atau mana-mana mirrorless camera. Semoga dengan perkongsian video ini anda boleh membuat pilihan terbaik di antara Boya BY-M1 dan Boya BY-MM1. Ya, itu dia Boya BY-M1 dan juga Boya MM1. Dua external microphone yang telah saya beli. Boya M1 ni adalah lavalier clip-on mic, mana kita klip pada baju, dan Boya MM1 adalah untuk kita letak di atas kamera ataupun di atas handphone. Baiklah, kita buka Boya M1 dulu. Mari kita tengok apa dalam kotaknya. Oh, dia ada pouch. Dia ada pouch. Dan di dalamnya ada lavalier mic. Kepanjang wire dia adalah sepatutnya 6 meter. Wirenya ada sepanjang 6 meter. Dan di belakang ni adalah spesifikasinya. Okey, ini adalah kotak dia. Boya M1 dengan wire sepanjang 6 meter. Ini pun daripada Boya. Dan di sini dia ada, dia boleh on off. Maknanya kalau kita pasang pada kamera kita on, dan kita pasang pada handphone kita ke off. Sudah ada on off sini. Ini ada aksesori yang diberi. Ini dia punya windsurf ataupun dead cat untuk menghalang angin. Ini adalah untuk pasang pada peralatan yang memerlukan device ni. Ini adalah baterinya. Ini klip untuk dilekat pada baju. Klip. Dan bateri. Boya M1 ni dia dia perlukan bateri. Jadi mari kita letak baterinya. Bateri buka sini.
letak bateri dan tutup. Tapi untuk cek sama ada bateri berjalan tidak, kita kena test di handphone atau di kamera nanti. Okay, ini adalah untuk Boya BY-M1. Satu lagi mikrofon ialah Boya BY-MM1. Ini untuk diletak di atas sama ada handphone ataupun di atas kamera. Dia adalah cardioid. Dia adalah mikrofon jenis cardioid. Universal cardioid microphone. Model BY-MM1. Mari kita buka kotak dia. Jadi inilah Boya BY-MM1. Ini ada dia punya windsurf untuk menghalang angin, dan ini adalah mikrofon Boya MM1. Dia pun ada bagi pouch Boya, dan ada dua kabel, satu untuk ke handphone dan satu untuk ke DSLR ataupun kamera. Dia ada tulis sini kita letak di atas sini dan kita skru pada atas handphone ataupun atas kamera. Macam ni. Okey, nanti kita test macam mana suara dia. Testing Boya BY-MM1. Sekarang di luar rumah untuk testing mikrofon Boya BY-MM1. Kita akan buat beberapa pusingan untuk kita test keberkesanan suara daripada mikrofon Boya ini. Adakah anda boleh mendengar suara saya dengan jelas? Kita baru saja membuat separuh pusingan, dan adakah anda boleh mendengar suara saya dengan jelas? Orang akan nampak saya bercakap sorang-sorang, tapi saya sedang bercakap dengan front facing kamera ini. Itu daripada Samsung A7. Testing mikrofon Boya MM1 sambil berjalan di track untuk exercise dan berjogging, dan untuk test adakah mikrofon Boya BY-MM1 ini dapat menangkap suara dengan jelas, dan adakah kawan-kawan dapat mendengar suara saya dengan jelas dengan menggunakan Boya BY-MM1. Di depan saya adalah satu bangunan yang sedang dibina dan agak bising dengan kerja-kerja pembinaan. Jadi mari kita test sama ada bunyi-bunyi tersebut akan masuk ke dalam rakaman ini sambil berjalan-jalan exercise di taman.
Testing mikrofon Boya BY MM1 sambil berjalan-jalan di taman. Kita baru sahaja membuat Kita baru saja membuat 1252 steps. Dan mari kita tengok hari ini berapa langkah yang boleh dibuat. Satu pusingan ni dalam 450 langkah. Testing mikrofon Boya BY MM1 sambil berjalan-jalan di taman. Sambil berjalan-jalan, sambil kita test mikrofon yang baru dibeli dan baru dapat tengah hari tadi, iaitu Boya BY MM1. Testing mikrofon Boya BY-M1. Testing mikrofon Boya yang diklip di baju untuk test sama adakah suara daripada klip mic Boya M1 ini clear. Rakaman ini menggunakan Boya yang terletak di atas handphone Samsung, dan terdapat sekumpulan pemain-pemain yang bermain volleyball di belakang saya. Jadi kita akan test sama ada mikrofon Boya ini adakah dapat menangkap sekali bunyi pemain-pemain volleyball di belakang. Sebab mikrofon ini saya tidak pasang sebarang windsurf di atasnya. Jadi mari kita lihat adakah mikrofon Boya ini akan menangkap bunyi pemain-pemain volleyball di belakang tanpa menggunakan windsurf. Sekarang kita akan test mikrofon Boya yang diklip pada baju. Dan mari kita mendengar adakah ianya akan menangkap suara-suara pemain volleyball di belakang dan juga suara-suara kanak-kanak yang bermain bola sepak di hadapan saya. Kita akan test adakah mikrofon Boya ini akan menangkap suara di depan dan di belakang saya.